Hai, Assalamualaikum. Hari ni sis nak masak Indonesian food, ayam kalio. Ayam, bahan-bahan blend kita ada bawang merah, bawang putih, cili hidup, halia, kunyit, buah keras. 1 sudu makan cili kering, serai dan lengkuas diketuk, sehelai daun kunyit dan 4 ke 5 helai daun limau purut dan secawan santan. Okey, mula-mula kita perapkan ayam, letakkan garam, serbuk kunyit, serbuk perasa ayam. Ayam ni kita perapkan lebih kurang setengah jam ke 1 jam ya. Okay, sekarang kita dah masuk part tu. Kita masakkan rempah-rempah yang kita blend tadi sampai betul-betul kering. Baru lepas ni kita masukkan minyak ya. Okay, sekarang baru kita masukkan sedikit minyak. Biasanya kita masakkan rempah ni dia agak lama sedikit. Okey, saya masukkan sedikit air. Masukkan serai dan lengkuas. Okey, sekarang masukkan santan. Okey, boleh tambahkan air. Okey, sekarang kita masukkan daun limau purut, dikoyak-koyak sikit. Dan masukkan daun kunyit. Masukkan garam. Okey, sekarang kita masukkan ayam. Ni sis guna ayam kampung. Kita masak lama tau, dalam lebih kurang setengah jam ke 1 jam dengan api yang perlahan ya. Kita masuk part 3. Okey, kita tengok ayam kita, ayam kalio yang kita dah masak dah lama dengan api yang agak perlahan. Ayam kampung masak kalio. Okey, wangi sangat bau dia. Jadi tujuan kita masak lama bukan kerana ayam ni keras, tapi nak bagi ayam ni dia punya rempah-rempah ni meresap dekat ayam ni. Jadi ayam ni lagi terasa tau dia punya rempah. Apa ni, kita punya ayam ni, ayam kalio ni macam kita makan nasi padang dekat Indonesia tau. Sedap sangat. Ayam masak kalio dah siap. Semerbak bau wangi.